Proses mengemaskini maklumat untuk disalur kepada pihak berkepentingan kini dipercepat menerusi sistem pelaporan perniagaan Malaysia yang dilancarkan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Ia juga dapat mempertingkat kecekapan sistem penyampaian awam selain berupaya mengurangkan kos syarikat. Menurut Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Chong Chian Jin, bermula November ini, semua syarikat diwajibkan untuk menyerahkan maklumat simpanan penyata tahunan, penyata kewangan dan sijil untuk syarikat swasta yang dikecualikan secara berperingkat kepada SSM. Lebih cepat, lebih mudah, lebih menjimatkan kos, lebih menjimatkan masa, kaki tangan. Semua itu operasi bukan sahaja untuk SSM tetapi untuk pihak swasta juga. Beliau ditemui media selepas melancarkan sistem berkenaan di Ibu Negara. Setakat ini, SSM telah mengendali sesi latihan berkaitan sistem tersebut kepada 4,000 syarikat.